Du Mann. Ja, da! Apa tanya? Gripkan. Apa kita dua mujok semua tu, bang? Ya! Ya, ya. Ya, ya. Yo, lebih besar deh! Saya. Huh, besar. Mantap. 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 Kau besar. Kau besar. 5 kilo. 5 kilo. Wow. Mantap! Besar, besar! Mondo! Mondo! Mantap! Lihat, Ren. Ke mulutnya, Ren. Ya! Mantap! Tanya terus, Ren. Besar, oh! Yo, Robby!